Hai, celaka. Ada mai tirung. Nó Nagat na lang. Lang. Mai, mai. Pasun pak. Bengapo. Nagantong na mati lo. Manat pa ba o? Ah, dami na pito doon ka? Tak boleh. Tak nak lekat lah. Nak gantung, nak Excel datang tak? Sangka paranmu mah belebak rik yo. Okay. Oke. Maju, maju. Lagi, lagi. Apa kyo? Paruh napa lo? Dik. Wow. Gaya to. Asana pintu. Oke, oke, pergi. Terus. Lagi, lagi. Turun. Woo. Tak boleh gantung. Boleh no. Okey okey. Terus terus. Kita nambahnya lekal lah. Mau ada satu mesin.